Hi, Judy, go chill. Come in up here. Jaw look again. Now, dog, get me a comedy video. The bite in a chicken. Pompa Tyson. Acha, dog, no dolly. And dog, I'm funny. Hurry. Oi, don't nam ki chom in. Chompa. Na, Pompa Tyson. Oh, Pompa. A tur man nam chompa, to nam Pompa. Kurgo, pa, ki kutu. Banku, a koi. Hira kuri. So, honey, come to the dog lagna. Balbal chowki na ki. Acha, nita na video baat na. Kore kore. Jai ko kupar mein na. Ne alle pe. Nita re. Bike na le. Dipa le. An jaga karke. Kunta hoy dubu na ko. Dubu na dori dubu sab kore hoy jaga. Dubu at. Kuto ko na. Ay tana ko china tikar na kore. Ay tana china. Ay tana. Ogaro, ogaro kiri hero. Hero da. Hero itu orang rugi ya, enak terasa na. Ini kita sahaja meter kita sahaja itu pun dia dah kerja arah meter kita. Ini kita ni parah, mana kamera lagi tu? Kaya? Ani ayuh gesan terlalu. Oh, macam ni dia kahiy ni cina mana? Bari arah tu na. Hah? Acha bari arah tu na kaya? Ini. Hero. Eh ni lirik apa ni? Eh ni salah morkot? Ini bari arah tu na lirik orang kini. Bari arah tu ya guys. Yang terdubur kita kahiy tu na lirik. Han kini lagi seta kini kini job ini nama. Itu yang gorong tu nama ada. Box. Naa jadi shooting sebiji cawe na. Sabi ni oba ko senotra mente sabi box tu boleh juga pernah mete nak ko. Betul. Jadi nipah tu nih remi lagi dah. Ini nipah. Tu anjay ke oba senotra oba. Dalam dalam oba apa dalam? Kau pas nih nak. Enku sabi oba senotra. Enku sabi ko senotra oba apa? Eh, teman tu jemput kereta ya paling jemput. Dala, pare. Jaja jete jekda, cina kelak. Apa jitu mana? Nen, tanggara. Video terbaik na. Nena. Angkin baru tu nipah, wah kisah otna. Alah nipah nih, pane. Uff, jete kelia. Dala, hawa, padala.